Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syani wa daraji. Sekarang kita sedang menghadapi isu Palestin, tuan-tuan sekalian ya. Itu bukan hanya antara satu kaum dengan satu kaum tau. Itu adalah hakikat sebenarnya, adalah attack last period, waktu akhir punya serang. Dia nak pakaliau, dia nak dapat rebut serba banyak keahlian dia, adalah merupakan serangan daripada iblis kepada anak Adam. Yang daripada awal dia ikrar dia nak menyesatkan anak Adam, dan dia macam-macam. Kan kita bilang kalau tak dapat jalan halus, jalan kasar. Tak dapat jalan kasar, jalan halus. Ini jalan halus dia banyak, satu dunia dia maksiatkan kita. Sekarang dia dah nak pakai jalan kasar pulanya. Dia jalan kasar. Hakikatnya adalah serangan iblis terhadap anak Adam. Hakikatnya adalah serangan syaitan terhadap umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau yang nama anak Adam, ya kita semua. Kalau yang nama umat Nabi Muhammad, ya kita semua juga. Ya kita semua juga. Jadi tuan-tuan sekalian, bukan kita bilang hanya satu diserang. Kalau kita bilanglah, Nabi kan mengatakan orang mukmin itu seperti satu setubuh badan, satu anggota. Kalau salah satunya anggota yang sakit sampai seluruh badan jadi demam, ya. Kaki tersandung saja luka, mata tak boleh tidur malam, mata keluar air mata, begitu ya. Kita, saudara kita kena sana. Ini bukan menunjukkan bahawasanya mereka kena, ini menunjukkan kita semua kena. Macam mana kita kena semua kena? Menunjukkan kita kenapa tak dapat. Memang Allah Ta'ala nak uji kita, memang Allah Ta'ala mudah-mudahan nak ampunkan dosa kita, tetapi di samping itu menunjukkan kelemahan kita seluruh umat Islam secara keseluruhannya. Kalau dalam badan kita tak ada vitamin, badan kita tak sihat, apalagi badan kita ada virus, senang tak penyakit kacau. Macam orang kalau badannya dah dapat kencing manisnya seluruh badan, kakinya senang luka rosak, matanya senang rabun. Mana yang lemah di attack, mana yang dia boleh masuk di attack, mana yang dia rasa paling vital di attacknya dia. Begitu. Bermakna secara tubuh keseluruhannya umat Islam banyak lalainya, banyak dosanya, banyak sehingga menjadi lemah. Maka apabila lemah keseluruhannya, yang vital di attack, yang lemah-lemah lain akan di attack, dan yang vital pun akan di attack. Yang vital tu maknanya yang penting-penting, yang menjadi kuncinya akan di attack. Tetapi kalau kuat seluruh badan, kaki sakit lemah, siku sakit, makan ubat kat mana? Injek ke lutut ke? Injek ke siku ke? Menerusi mulut juga. Menerusi mulut. Masuk seluruh anggota badan jadi sihat. Semua yang sakit jadi sihat. Di sana, saudara kita sedang menghadapi situasi yang sangat genting. Di sini kita kuatkan umat Islam. Kita kuatkan yang nama tubuh umat Islam. Kita di sini tak boleh virus masuk dalam kita sampai kepada seluruh umat Islam. Kita di sini tidak boleh lemah. Lemah seluruh umat Islam. Di sini kita kena kekang virus kita, kekang daripada segala maksiat kita. Bangun malam ibadat kepada Allah Ta'ala, khusyukkan sembahyang kita, kuatkan iman kita. Jangan setakat kita bilang boikot makanan ini, boikot makan itu, boikot acara rencana iblis yang utama itu. Walau bukan daripada negeri mana, walau bukan daripada bangsa apa sekalipun, apa yang segala daripada rencana daripada iblis semua tu kita tak boikot. Yang segala gambar haram kita tak boikot. Segala gambar-gambar maksiat dalam internet kita tak boikot. Segala mengumpat kita tak boikot. Itu semua tu rencana-rencana iblis. Kalau kita masih lakukan, kita boikotlah segala barangan itu dan ini sekalipun, tapi kita tak boikot segala rencana-rencana iblis, rosak juga kita, virus juga kita, lemah kita juga secara keseluruhannya. Lemah juga. Kita cakap di sini, kita menyerukan untuk satu dunia sekali. Boleh sampai, Allah yang menyampaikan. Mau tak mau, umat Islam apabila sudah lemah, nanti akan timbul kesedaran di setengah umat Islam, kita perlu baikkan, kita perlu sembuhkan. Kalau pada zaman Mahdi tu maknanya dibalik dia sakit. Sekarang setengah zaman, kalau kita nak tengok status manusia umat Islam sebagai satu tubuh, sekarang sedang sakit. Sekarang kuman pun masuk sini, penyakit ini masuk sini, sedang virus ini masuk sini. Sebab dia tengok kita sedang lemah. Tetapi apabila timbul zaman Mahdi, sekarang
sekarang kita sedang sangat-sangat lemah tau. Ibarat dulu boleh jalan, sekarang di sana sini tangan pun kuat tak boleh angkat, mata pun dah mula naik rabun, lutut pun dah mula sakit. Ini status kita sekarang. Dan kuman yang menyerang memang kalau boleh nak kita jadi paralyze seluruh badan, tetapi Allah Ta'ala bilang tidak. Allah Ta'ala bilang tidak. Allah Ta'ala bilang ambil antibiotik. Allah Ta'ala bilang ambil antivirus. Allah Ta'ala bilang ambil vaksin daripada kemaksiatan. Maka akan timbul kesedaran di sana sini, walau satu orang, walau sekelompok, walau sedikit, akan timbul kesedaran, akan insaf, akan tobat, dan akan diterima seruannya itu, dan akan mula sikunya dah mula baik, makan mula, matanya bertambah cerah. Apabila sampai zaman Sayyidina Imam Mahdi keluar nanti, dia sudah nak hampir pulih balik semula. Walaupun kumannya masih banyak, walaupun kudis-kudisnya masih banyak, tetapi dia dah mula boleh bangun. Dia dah mula boleh bangun. Dia sudah tidak tersungkur, dia sudah tidak terlentang, dia sudah mula nak bangun. Kita kena tunggu target pada waktu itu. Di samping kuman nyerang, di samping itu kita makan vitamin. Di samping kuman nyerang, di samping sakit pun mendatang, di samping itu kita makan obat. Di samping itu, sebab satu hari nanti dia akan bangkit balik. Daripada zaman Sayyidina Mahdi, dia belum strong enough, tetapi dia sudah tidak paralyzed sudah jauh sekali. Zaman Sayyidina Isa, dia akan full energetik balik semula. Dia akan full energetik balik semula, ya. Walaupun kumannya dah banyak satu badan, tetapi kerana vitaminnya sudah cukup kuat, zaman Sayyidina Isa turun nanti, dia kuat balik semula. Jadi kita kena pandang. Kita jangan pandang, jangan kita ingat kita tak ada peranan di sini. Kita jangan sangka hanya peranan kita. Betul, kita menunjukkan sokongan untuk saudara-saudara kita. Sokong macam mana? Sokong dalam satu badan. Bukan sokong hanya kita di sini, sokong mereka di sana. Kita sokong sebagai satu badan. Kita sokong sebagai satu umat. Kita sokong dengan satu umat. Cedera kita, rosak kita, jelek akhlak kita, menjejas saudara kita yang di mana-mana sekalipun. Akan menjejas saudara kita yang di Palestin, menjejas saudara kita yang di Afrika, jejas lantaran dosa kita. Kerana kita sama-sama membawa kuman dan bawa lemah ke dalam umat. Bawa lemah dalam umat. Mau umat kuat, kita sebagai ahli ummah, sebagai ahli dalam ummah ini, kena setiap orang main peranannya. Setiap orang kekang daripada virus, daripada attack umat kita, kekang daripada kelemahan, daripada sampai kepada umat kita. Tinggalkan maksiat, seru kepada Allah Ta'ala. Menang tak menang itu urusan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu urusan Allah Ta'ala. Urusan kita, jaga kerja kita, jaga kerja kita, buat kerja kita, menguatkan umat kita dengan kita menjadi ahli ummah yang baik, jadi ahli ummah yang bersih. Ada kesannya satu orang wali di doa dikabul oleh Allah Ta'ala, terangkat segala bala. Tapi Allah Ta'ala belum nak berikan lagi. Allah Ta'ala belum nak beri lagi. Bagaimana kalau ada 10 orang baik? Bagaimana kalau ada 100 orang baik? Tidak ibarat tidak di timur. Sebab itu, ya, kalau kita baca dalam bab kunut nazilah, di mana penjuru dunia ada satu saja Muslim yang tertahan dengan orang jahat tahan dia, dah dituntut untuk kunut nazilah satu dunia. Kenapa? Itu sebahagian daripada kita. Kalau dia terkena, bermakna kita semua adalah lemah. Kita tidak menjaga saudara kita. Begitu. Jadi kalau saudara kita kena, kita semua kena bikin. Kita semua kena buat. Kita semua kena alert. Walaupun kita dalam aman damai sekalipun. Kita bilang kaki kita sakit, kena kuman, ada kita bilang infection, doktor kasih makan antibiotik, kaki saja yang kena ke? Lepas makan antibiotik, mata jadi ngantuk juga, badan jadi letih juga. Pasal apa? Prosesnya untuk semua sekali. Telan antibiotik di mana? Di ujung kaki. Telannya di mulut juga, meresap dalam seluruh badan, seluruh anggota. Dalam proses nak pembaikannya, seluruh anggota dia sampai kumannya habis. Kaki yang sakit itu lantaran mulut dimakan obat, kaki yang sakit jadi hilang dia punya kita bilang tadi, kumannya infectionnya hilang, dia punya infectionnya dia. Lantarannya begitu. Lantaran mata rehat tidur, mata main peranan dia, ubat jalan dalam seluruh badan, hilang infectionnya. Semua main peranan. Kita main peranan. Nabi mengatakan kita umat Islam sebagai satu tubuh. Satu sakit, lain semuanya sakit. Satu sakit membawa boleh tak tidur malam, boleh bawa kepada demam. Begitu kita. Jadi kita kena main peranan kita. Besar peranan kita. Bukan hanya kita, memang kita mendoakan mereka, memang kita katakan kita support mereka, memang
kita kata kita simpati pada mereka, apa kita nak buat? Apa kita nak buat? Dari kita cocok lubang seberapa banyak biar masuk virus, biar masuk kuman, biar masuk infection? Jangan. Dari kita blok, paling tidak kita blok satu lubang daripada satu maksiat boleh masuk dalam umat ini. Kita harap pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Waktu ini jadi apabila kita tengok saudara kita kena satu iktibar bagi kita. Bermakna kalau kita tengok kaki kita sudah mula ada nanah, ada kudis, bermakna darah dalam badan kita sudah mula tak bersih. Bermakna badan kita sudah mula banyak tidak bersihnya proses dalamnya begitu ya. Jadi kita kena buat sesuatu. Bukan hanya kita bilang kesian kaki, mulut asyik bilang kesian kaki, tangan asyik kesian kaki. Tetapi obat tak nak dipasang untuk seluruh badan, pantang tak nak dipasang untuk seluruh badan. Cuba semua main peranannya, sembuh seluruh badan, insya-Allah. Maka kita tengok ni semua menjadi iktibar bagi kita tuan-tuan sekalian, bagi iktibar bagi diri kita tuan-tuan sekalian ya. Pumpung semangat kita tengah kuat, kita simpati terhadap saudara-saudara kita, simpati terhadap saudara-saudara kita, simpati terhadap umat ini keseluruhannya, dan kita menjadi sebab salah satunya sehingga kawan kita boleh diganggu orang, sehingga saudara kita boleh mendapat kacau sampai begitu. Kita salah satu sebabnya. Kita menjadi pemasok bagi segala virus dan juga segala kuman itu kita katakan tadi ya, infection ke dalam umat ini, sehingga yang terkena serang kawan kita, orang kena sakit jantung, lemah jantung pasal banyak makan lemak. Yang makan apa? Jantung makan lemak, mulut tak betul, mulut selera tekak nak makan kambing, nak makan minyak masak penuh kolesterol semua gitu. Jadi yang makan bukan jantung tu, yang kena gout makan seafood, yang makan kaki ke? Pasal mulut yang makan, perut yang kenyang, tapi kena kaki. Kena apa? Mana yang vital, mana dia boleh attack, dia attack. Yang buat maksiat kita, tapi salurannya tu membuka, terus dia dapat masuk dalam umat, dia direct kepada mana tempat yang dia nak attack, dia attack dahulu. Begitu tuan-tuan sekalian, kena main peranan kita semua. Kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kan kita bilang nak minta tolong pada Allah, minta tolong Allah Taala sambil buat maksiat, minta tolong sama Allah Taala sambil kita simpati saudara kita Muslim, tapi kita tak simpati dengan ini Muslim. Kita kasihan saudara seiman dengan kita, tapi kita tak jaga iman kita sebagai sebahagian daripada komponen umat yang beriman. Semua kena mainkan peranan kita tuan-tuan sekalian. Kembali kepada Allah, insaf pada Allah Ta'ala, ibadat kepada Allah Ta'ala, kuatkan balik makan vitamin kita, jaga kita punya pantang, biar kalau kita jaga kuat balik umat ini. Wallahu alam bisawab. Semoga Allah Ta'ala ampun dosa kita, tetapkan iman kita, peliharakan keamanan kita, dan juga kalau disebut kita tu maknanya seluruh umat kita satu dunia, bukan kita saja di Parit Raja sini, maknanya semua sekali, yang di atas, yang di bawah, yang di tengah, yang di tepi, yang besar, yang kecil, yang jauh, yang dekat, semuanya kita minta diselamatkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wallahu alam bisawab. Salawat salam tetap padamu, Engkaulah sang Nabi penyejuk hatiku. Betapa hasrat ingin bertemu kami semua, selalu rindu. Allahu Rabbi, ku mohon doa, ampuni salah dan juga dosa, jadikan kami insan yang mulia, hati yang ikhlas serta bertakwa. Kumpulkan kami dan keluarga